Jocelyn Teh Shuang Ru mendapat tempat pertama di dalam 2022 Intel Building Digital Readiness Program for the Artificial Intelligence Enthusiast category. Tiga pelajar kejuruteraan elektrik dan elektronik dan seorang pelajar kejuruteraan komputer mendapat naib johan untuk Most Promising Award dalam Petroscience RBTX Challenge 2021 Innovation Varsity category. Gulam A. Mustafa Abro, pelajar kedoktoran kejuruteraan elektrik dan elektronik yang memenangi anugerah IEEE Malaysia Best Outstanding Student Volunteer Award